akan berlangsungnya Festival Iktikaf Ummi Sanawi Sekolah-Sekolah Menengah Agama Terengganu ZOSI kali ke-50 yang melibatkan 4 buah sekolah, iaitu Sekolah Menengah Agama Ma'arif, Sekolah Menengah Agama Sepiu, Sekolah Menengah Agama Intifakiyah dan Madrasah Modern Besut. Kembali pertandingan nasyid kategori perempuan akan disampaikan oleh kumpulan yang ketiga. Dengan itu, dipersilakan. Thank you.
Keputusan Nasyid Majlis Ittifal Ilmi Sanawi Musmat 2019. Tempat keempat, memperolehi 54 gradimo markah. Tahniah kepada MMTB. Tepuk tangan untuk MMTB. Tempat ketiga, 55.5 markah, disandang oleh Sekolah Menengah Agama. Tiga-tiga Sekolah Agama. Setiu. Orang lain saya sebut, orang lain yang saya buat. Kita sila bangun. Sekolah Menengah Agama Itifakiyah dan Sekolah Menengah Agama Mari. Bangun. Okey. Satu peringatan untuk pemenang. Sekiranya anda menjerit, saya akan tolak 13 markah. Tepuk boleh menjerit tak boleh? Ha? Boleh tak? Tepuk boleh menjerit tak boleh? Okey. Baiklah. Johan. Pertandingan Majlis Iktifal Ilmi Sanawi Musmat 2019 kategori wanita muslimah memperolehi 77.25 markah, juga menyandang juara kategori solo terbaik anugerah juri, disandang oleh Sekolah Menengah Agama mempunyai markah tertinggi untuk suara lagu dan kendiri, Sekolah Menengah Agama Mari. Dan naik juara Sekolah Menengah Agama Ketibangnya. Saya bagi pihak juri, saya akan menyampaikan terima kasih dan tanya kepada para pemenang. Keputusan juri adalah utama. Seberapa terat akan dilayan juga seperti pada bawah terat. Okey, akhir kata wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kami sangat syukur kerana memperoleh Johan dalam pertandingan nasyid. Terima kasih kepada jurulatih dan juga guru-guru kerana membantu kami terutama sekali Ustazah Huda dan juga cikgu-cikgu lain. Pada hari ini, maka berakhirlah program pada hari ini. Sekian sahaja bersama saya, Wartawati Mu'alim. TV Mu'alim, ilhamku, inspirasiku.